Korang pernah tengok tak cerita The Founder? Mungkin ada yang pernah dan mungkin ada yang belum. Terus terang saya cakap, saya bukan kaki review filem. Saya nak share sedikit apa yang saya inspired gila tentang movie ni pada korang semua. Kalau korang nak tahu, filem The Founder ni dia berkisahkan daripada kisah benar, mengisahkan tentang seorang lelaki bernama Ray Kroc. Tahu tak siapa Ray Kroc ni? Dia ni lah yang mengusahakan bisnes franchise restoran yang kita tahu sekarang ni sebagai McDonald's. Tapi macam mana filem ni boleh menjadi inspirasi kepada saya lagi-lagi dalam dunia hartanah ni? Sebelum tu, saya nak bagi dulu fakta menarik tentang McDonald's ni. Dikatakan McDonald's mempunyai aset hartanah bernilai 37 bilion. Oh my god! Wow! USD tau, dolar, dan mengaut keuntungan daripada aset hartanah ni sebanyak 4.5 bilion USD setahun. Banyak kan? Tapi macam mana diorang buat? Macam mana daripada restoran makanan boleh ada aset sebanyak tu? Ni yang nak cerita. So kita start daripada mula. Dalam filem ni, dia punya scenes tu lebih kurang pada tahun 1950. Kalau ikut sejarah, memang tahun 1950-an ni lah di mana Ray Kroc mulakan dia punya story tu. Waktu tu tak ada. Tak ada sistem makanan yang disediakan dengan cepat. So sistem yang digunakan oleh McDonald's pada ketika itu dinamakan the speedy system. Macam mana dia orang cipta? Dia orang cipta dekat satu gelanggang tenis je, satu gelanggang tenis. Dalam filem The Founder ni dia ada tunjuk lah kan, satu gelanggang tenis tu dia macam lakarkan plan kat situ kan, untuk apa, pergerakan pekerja-pekerja dalam satu restoran kecil tu lah untuk mendapatkan ketepatan masa. So tak ada waktu-waktu yang terbuang, tak ada waktu-waktu yang dibazirkan, cuma bergerak dalam satu sistem yang cantik lah. So Ray Kroc ni macam impress gila lah kan. Ini revolution ni kan, revolusi ni. Okay, disebabkan Ray Kroc ni dia macam dah jatuh cinta dengan sistem tu, dia nampak macam okay, apa pun jadi aku nak kembangkan lagi bisnes ni kan. So dia propose pada brother McDonald's ni, bro, okay, aku nak jadi kau punya franchise agent. Dia kata masa tu. So Ray Kroc ni balik dengan bawa hajat yang besar, cari franchisee kan, partner, investor apa semua, untuk buka lagi kan cawangan-cawangan lain lah, outlet-outlet lain dekat seluruh US lah masa tu. Selepas beberapa ketika McDonald's berkembang, keadaan financial Ray Kroc ni dia makin menyusut tau. Masa ni is a downturn lah untuk si Ray Kroc ni. Padahal franchise makin berkembang kan, franchise buat untung. Tapi Ray Kroc ni dia mengalami masalah kewangan waktu tu. Sampai rumah Ray Kroc ni pun hampir tergadai. Tapi Ray Kroc dia tak putus asa. Dia try negotiate balik term dengan brother apa, McDonald's ni kan, nak increasekan dia punya commission apa semua. And then dia try jumpa bank untuk panjangkan loan, untuk minta penangguhan pembayaran. And then dia ada buat suggestion pada McDonald's brother ni untuk gunakan instant milkshake untuk menjimatkan kos buat milkshake dekat McDonald's ni, dan macam-macam lagi lah dia buat. Tapi semua tu tak berjaya. And then sampailah satu hari ni, dia pergi bank yang dia buat loan ni lah kan, dia nak negotiate balik term apa semua. Bincang bank tak luluskan. Tapi dia tak sedar waktu dia tengah bincang tu ada seorang mamat ni. Dan masa Ray Kroc dah keluar daripada bank tu, dia pun cakap, nama saya Harry, mungkin tuan ada perlukan bantuan lah. Ray Kroc masa tu macam, kau apa hal tiba-tiba kan nak tolong aku apa semua kan, siapa kau ni kan. Tapi mamat ni datang dengan niat yang baik lah. Dia memang nak tolong Ray Kroc tu lah, sebab dia tahu McDonald's ramai gila orang suka. Tapi kenapa si Ray Kroc ni ada masalah pula? Bila dah dikaji balik apa semua masa tu, Harry ni bagi tahu, bro, kau ada masalah besar, bro. You don't seem to realize what business you're in. You're not in the burger business. You're in the real estate business. Bam, kau dah buat silap sebenarnya kan. So selama ni Ray Kroc ni memang tak sedar sebenarnya dia tak ada kontrol pun terhadap property-property franchise yang dia ada ni kan. And then macam mana si Harry ni boleh buka mata si Ray Kroc ni? Dia terangkan lah, okay, untuk next punya outlet kau tubuhkan satu syarikat. Syarikat ni nama dia Franchise Realty Corporation. So syarikat ni yang bertanggungjawab untuk cari tanah dan sewa selama 20 tahun, ambil
loan, naikkan outlet, bagi dekat franchise masuk, sewa pada franchise tu dengan markup lebih kurang 20-40%. Contoh, komitmen untuk loan tu lebih kurang $1,000 lah waktu tu, $1,000. Markup lah sewa, $1,200 ke $1,300 ke kan. Waktu tu, kan, McDonald's tengah berkembang tau. So, franchise tak ada masalah pun sebenarnya nak bayar $1,200 untuk ni. So, bila McD acquire property tu, and then leasekan kepada franchise tu, kat situ dah ada upfront income stream. Sebelum diorang nak mula berniaga ni, dia dah masuk dah kat franchise realty corporation tu. Kat situlah dia ada stability dia, and then plus dia ada control macam mana dia nak control franchise-franchise ni kan. Kalau franchise ni tak baik, tak cukup baik, tamatkan dia punya leasing tu. Kat situlah macam dan mind blowing gila. Dan idea tu kekal digunakan oleh McDonald's sehingga hari ni. That's why McDonald's ada aset hartanah yang bernilai lebih daripada $37 billion. Daripada steady cash flow ni, membolehkan McDonald's untuk terus acquire a new land, buat loan, tambah lagi outlet, tambah lagi outlet, tambah lagi outlet. Sehinggalah sekarang, diorang ada lebih kurang 36,000 location outlet di lebih kurang 100 buah negara. Dan daripada aset-aset tu, setiap tahun diorang menjana keuntungan sebanyak $4.5 billion setahun. Iaitu lebih kurang 35% daripada keseluruhan keuntungan dia lah. Banyak tau. So, daripada filem ni lah yang saya tahu tentang kisah McDonald's ni. Diorang dah nak down dah masa tu kan. Tapi disebabkan brilliant idea daripada Harry ni, and then dia bagi significant impact lah kepada saya. Lagi-lagi sebagai perunding hartanah ni, actually land is a money. Dan tak salah lah. Tak salah korang untuk menjerumuskan diri dalam bidang hartanah sebab there's a lot of opportunity. Korang boleh pergilah tengok cerita The Founder ni kan. Memang recommended gila. So, saya rasa sampai sini dulu perkongsian saya. Saya Hakim. Jumpa lagi. Peace.